Tiga kampung di Mukim, Bunut, Susu, Pasir Mas, Kelantan dikenakan Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD bermula Ahad ini hingga 22 Mei. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, sehingga kini KKM merekodkan 120 kes positif di ketiga-tiga lokaliti itu. Dalam satu kenyataan, Datuk Seri Ismail berkata situasi PKPD berkenaan membabitkan Kampung Paya Ular, Kampung Tualang dan Kampung Becah Palas. Jelasnya, KKM turut memaklumkan berlaku peningkatan kes secara mendadak manakala kadar positiviti COVID-19 adalah tinggi. Dalam perkembangan lain, sehingga semalam 486 individu ditahan atas kesalahan ingkar SOP PKP. Daripada jumlah itu, 473 dikompaun manakala 13 lagi direman. Antara kesalahan gagal merekod butiran diri atau daftar masuk premis 183 kes, aktiviti pusat hiburan 136 kes dan tidak memakai pelitup muka 73 kes. Masih, ya?